What's up? Welcome to Tech Deep. Hari ni kita nak tengok macam mana, ingat tak phone ni? Phone RM100 yang anda beli tu. Kita nak tengok, ada orang tanya macam mana nak set up phone ni bagi dia berjalan. Okay, mula-mula sekali kita dah charge phone ni. Make sure you switch on the phone. Okay, so Android is loading. Phone ni Android 8 rasanya. Android 8. Android Oreo. Okay, kita buka phone ni. Okay, nanti kita tengok macam mana nak set up eh. Ni, tapi sebenarnya ngarut je. Eh, bukan. Okay, macam tu. So, kita dah ada phone macam ni. Apa yang anda perlu buat ialah mula-mula sekali. Biasanya saya akan cari settings lah. Settings. Lepas tu, apa yang saya akan buat ialah okay, go to dekat sini, accounts, add an account. This is where you add your Google account. Okay, just add Google account. Okay, lepas tu bila anda add Google account existing, okay, just log in dalam Google awak, connect to Wi-Fi, and then yeah, and then you should be able to use the App Store. Apa yang saya dah buat, saya guna App Store. Lepas tu boleh connect to App Store. Yeah, so cubalah. So just quick video macam mana nak set up phone ni. Phone RM100 dari Shopee. Jadi terima kasih kerana menonton Tech Deep. If you like this video, hit the like, subscribe button and switch on the bell supaya anda dapat notification daripada kami di Tech Deep.